Kami bertolak dari Sanliurfa menuju Ayub Nabi atau perkampungan Nabi Ayub alaihissalam. Di sana dikatakan terletaknya makam Nabi Ayub, istrinya Rahimah, dan juga Nabi Eliyasa alaihissalam. Kami melalui kawasan pertanian Urfa yang menyaksikan peralihan pelbagai tamadun seperti Sumeria, Akkadia, Babylon dan Assyria. Tamadun silih berganti kerana kuasa manusia tidak kekal. Walaupun genap 30 hari kami di perantauan, namun pengalaman baru setiap hari dalam pengembaraan mengobati segala resah rindu pada kampung halaman. Perkampungan Nabi Ayub terletak lebih kurang 80 km ke timur Sanliurfa. Selepas membelok memasuki jalan ke perkampungan Ayub, kami dapati persekitarannya berbatu-batu. Kawasan ini agak terpencil, namun ini tidak memencilkan hati kami mengetahui lebih lanjut mengenainya. Kami diiringi Muhammad Oimak dari Universiti Haran yang terbabit dalam projek pemeliharaan sejarah sekitar Sanliurfa. Penduduk tempatan menyambut baik kehadiran kami. Kami terus dibawa menziarahi kawasan perkuburan dikatakan terletaknya makam Nabi Ayub alaihissalam. Kami diberi peluang membuat penggambaran di sekitar makam ini. Makam ini terpelihara. Kami bersyukur dapat merakamnya untuk tontonan semua. Adapun penduduk Sanliurfa mempercayai inilah makam Nabi Allah Ayub alaihissalam. Kami teringat kisah kesabaran Nabi Ayub alaihissalam ketika baginda menerima cubaan Allah. Apabila istri Nabi Ayub bertanya, tidakkah sampai masanya baginda berdoa kepada Allah agar keadaan kembali pulih seperti sedia kala? Dengan pantas Nabi Ayub bertanya, berapa lamakah kita diberi kesenangan? 40 tahun jawab istrinya. Berapa lamakah kita diberi kesengsaraan? 7 tahun jawab istrinya lagi. Nabi Ayub berkata, dia malu untuk berdoa kepada Allah kerana tempoh kesenangan itu begitu lama, sedangkan tempoh kesengsaraan mereka cuma beberapa tahun. Nabi Ayub kecewa dengan sikap istrinya. Sambil memalingkan mukanya dari istrinya, Nabi Ayub berkata, sekiranya dia sembuh dan Allah kembalikan kekuatan, dia akan pukul istrinya 100 kali. Nabi Ayub menyuruh istrinya pergi, sehinggalah takdir Allah menyelesaikan segala-galanya. Allah Maha Pemurah lagi Penyayang. Allah memerintahkan Nabi Ayub supaya minum dan mandi dari sabah pergi berhampiran. Penyakit Nabi Ayub sembuh dan kehidupannya kembali pulih. Dan kami kurniakan kepadanya keluarganya dengan sekali ganda ramainya sebagai rahmat dari kami dan pengajaran bagi orang-orang yang berakal. Tidak berapa jauh dari makam Nabi Ayub alaihissalam, ada sebuah lagi makam yang dikatakan makam Rasul. Menurut penduduk tempatan, ia adalah makam Nabi Ilyasa alaihissalam. Ilyasa adalah salah seorang Nabi Bani Israel. Al-Quran tidak banyak membicarakan kehidupannya, kecuali menyebut baginda sebagai golongan Nabi yang wajib diimani. Nabi Ilyasa adalah pemimpin Bani Israel yang mengembalikan pemerintahan mereka di Palestin. Sesungguhnya, kisah para Rasul mengingatkan kita akan kepentingan bersabar dan bersyukur, mensyukuri suatu nikmat. Demikian pula, jika menderita kesusahan lalu sabar, maka pahala kesabaran merubah suasana itu menjadi kenikmatan, kerana pahala yang tersedia baginya jauh lebih besar daripada penderitaannya. Ada hikmat ilahi di sebalik penyakit yang menimpa, kerana ia mungkin fidyah atau penubus dosa. Seorang mukmin itu apabila mendapat nikmat, dia bersyukur. Maka syukur itu lebih baik baginya. Dan bila menderita kesusahan, bersabar. Maka sabar itu lebih baik baginya. Cuaca tengah hari agak panas di Ayub Nabi. Rupa-rupanya pegawai dari Universiti Haran telah menyediakan sesuatu sempena kunjungan kami. Kami berbesar hati dengan cenderamata yang diberikan. TV3 orijinal bir ağaç oldu. Şimdi bir senedir getireceğiz bugüne nasip. Bersempena dengan kedatangan kami ke makam Nabi Ayub alaihissalam, kita sangat berbangga kerana kita diberi peluang untuk menanam bersama dengan pengarah Universiti Pertanian, Fakulti Pertanian Sanliurfa untuk menanam sebatang pokok tin. Dan kita namakan pokok tin ini dengan nama tin TV3. Mungkin suatu hari nanti, jika berkesempatan menziarahi kawasan ini lagi, pokok tin ini sudah besar dan mengeluarkan buah. Kami sembahyang zuhur di Masjid Ayub Nabi, dan selepas itu kami dijamu dengan roti, madu dan keju kambing. Rasulullah SAW menggalakkan kita memperbanyakkan peserta pada hidangan. Dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, makanan dua orang mencukupi tiga orang, dan makanan tiga orang mencukupi empat orang. Janganlah kita risaukan kedatangan tetamu, kerana Allah mengizinkan makanan secukupnya. Kami teruskan lawatan ke perkampungan Nabi Ayub. Kami dibawa pula ke makam isteri Nabi Ayub, Rahimah. Walaupun Nabi Ayub menderita dan masyarakat menjauhkan diri daripadanya, isteri baginda Rahimah tetap setia padanya. Pada sifat Rahimah adalah ciri seorang isteri yang baik. Islam menerangkan kriteria pemilihan isteri: berharta, berketurunan baik, berupa paras cantik dan beragama. Namun keutamaan diberi kepada yang beragama. Dalam hadis riwayat Muslim, Abdullah bin Amr bin Al-Ash radhiyallahu anhu berkata, bersabda Rasulullah SAW, dunia adalah perhiasan, dan sebaik-baik perhiasan dunia ialah wanita yang solehah. Kawasan lapang ini sesuai untuk ternakan binatang meragut seperti kambing dan biri-biri. Bukan saja aktiviti ekonomi yang menguntungkan hasil dari ternakan ini, malah ia menjadi sekolah yang mendidik para nabi dan rasul. Kambing dan biri-biri yang diternak memerlukan pengembalaan yang baik. Gembala pula hendaklah bersabar dan tekun mengembala, kerana di hadapannya pelbagai bentuk watak dan perangai. Dalam sejarah, terdapat ramai para anbiya yang menjadi pengembala. Dengan mengembala, para rasul terdidik dengan sifat penyayang, sabar, dan belas kasihan. Nabi Musa alaihissalam mengembala kambing selama 10 tahun untuk membayar mas kawin perkawinannya. Nabi Muhammad SAW mengembala kambing bersama anak Halimatul Sa'diah. Habil, anak Nabi Adam alaihissalam, juga penternak dan pengembala. Nabi Ayub juga mempunyai banyak ternakan kambing dan biri-biri. Menuju makam Nabi Ilyasa alaihissalam. Nabi Ilyasa adalah sepupu Nabi Ilyas alaihissalam. Baginda memimpin kaumnya selepas Nabi Ilyas. Ada juga pendapat mengatakan Nabi Ilyasa ialah Nabi Yusa' bin Nun yang diceritakan oleh kitab Allah terdahulu. Suatu hari, Nabi Ilyasa mengembara untuk menemui Nabi Ayub alaihissalam kira-kira 1 kilometer sebelum sampai ke tempat Nabi Ayub. Baginda bertanyakan arah kepada seorang lelaki. Lelaki itu sebenarnya iblis yang cuba memperdayakannya, memberitahunya rumah Nabi Ayub masih jauh dan memerlukan tempoh 6 bulan untuk sampai. Mengenangkan jauh lagi perjalanan, Nabi Ilyasa yang ketika itu uzur mengambil keputusan tidak meneruskan perjalanannya. Baginda wafat tanpa bertemu Nabi Ayub, sedang rumah Nabi Ayub tidak jauh lagi. Nabi Ilyasa adalah seorang rasul yang disebut dalam Al-Quran ayat 48 surah Shad yang bermaksud, dan Nabi Ismail dan Nabi Ilyasa serta Nabi Zulkifli, dan mereka adalah dari orang yang sebaik-baiknya. Sebatang lidi tidak berfungsi sebagai penyapu yang baik. Tetapi seikat lidi sudah pasti dapat melunaskan tugasnya dengan baik. Begitulah hidup ini. Bersatu teguh, bercerai roboh. Gotong royong menjadikan pekerjaan lebih mudah. Kami meninggalkan perkampungan Nabi Ayub alaihissalam dan melewati makam anak Nabi Ayub. Kami terkenangkan bagaimana Nabi Ayub dicoba dengan kematian anak-anaknya. Sesungguhnya harta dan anak-anak adalah perhiasan dunia. Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan hasil kekayaan, kematian, dan kekurangan makanan. Hanya orang sabar dan beriman dapat mengharungi dugaan itu dengan tenang. Dan apabila kita ditimpa ujian, haruslah kita berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami adalah milik Allah dan kepadanyalah kita akan kembali. Sesungguhnya pahala orang yang sabar itu tiada batas hitungannya. Dan siapa yang sabar dan memaafkan, maka itu termasuk amal yang sangat baik. Suatu hari, atas godaan syaitan, Raja Namrud yang zalim mengistiharkan dirinya Tuhan. Namrud menyuruh rakyat menyembahnya. Namrud berasa hidupnya bahagia, sehinggalah pada suatu malam dia bermimpi sebuah bintang muncul di langit, sehingga lenyap cahaya bulan dan menutupi cahaya matahari. Ahli nujum dan tukang tilik Namrud meramalkan seorang lelaki akan lahir di negerinya. Apabila dewasa, lelaki itu kelak akan membawa agama yang mencabar Namrud. Raja Namrud cemas mendengar tafsiran mimpi itu. Namrud segera mengarahkan semua lelaki menjauhi istrinya. Wanita yang hamil pula dikurung sehingga mereka melahirkan anak, dan setiap anak lelaki yang lahir dibunuh. Namun ada seorang wanita hamil yang tidak mengindahkan perintah Namrud. Dia adalah istri Azhar. Pada suatu malam, dia keluar dari rumahnya untuk bersembunyi di dalam gua. Istri Azhar selamat melahirkan seorang bayi lelaki yang kelak menjadi rasul, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Ibu Nabi Ibrahim alaihissalam menetap di dalam gua selama beberapa hari sambil menjaga bayinya dengan penuh kasih sayang. Setelah habis bekalan, Ibu Nabi Ibrahim dengan secara bersembunyi-sembunyi pulang ke rumah untuk mengambil makanan. Apabila siap bekalan yang diperlukan, dia segera kembali ke gua untuk menjaga dan menyusui anaknya. Demikianlah yang dilakukan oleh Ibu Ibrahim alaihissalam selama beberapa tahun. Anaknya itu tidur dan membesar di dalam gua tanpa mengetahui apa yang berlaku di dunia luar. Apabila Nabi Ibrahim hampir dewasa, maka dia bertanya kepada ibunya tentang ayah, saudara serta kaumnya. Ibunya memberitahu apa yang berlaku dan mengapa dia tinggal di dalam gua secara rahasia tanpa pembantu dan kawan sepermainan. Ibu Nabi Ibrahim alaihissalam meminta anaknya itu terus tinggal di gua karena khawatir diketahui Namrud dan konco-konconya. Kami memasuki gua, dikatakan tempat Nabi Ibrahim alaihissalam dilahirkan. Kami dapati ramai pengunjung menziarahinya. Mereka mengenangkan kisah Nabi Ibrahim alaihissalam sewaktu kecil di dalam gua dan betapa Allah Maha Pemurah lagi Penyayang memelihara baginda daripada bahaya. Nabi Ibrahim memerhatikan alam ciptaan Allah dalam pada ketika baginda bersorangan. Air di dalam gua ini dikatakan muncul selepas kelahiran Nabi Ibrahim. Air itulah yang menjadi minuman baginda semasa kecil. Allah melindungi Nabi Ibrahim daripada ancaman Namrud. Baginda tidak dapat dikesan oleh pengintip-pengintip Namrud. Disinilah Nabi Ibrahim alaihissalam dilahirkan. Ibunya menamakannya Abra'a Minhum, yang bermaksud, aku bebas daripada kalangan mereka. Nabi Ibrahim memikirkan kejadian alam ini. Dia memerhatikan ciptaan Allah seperti bintang, bulan, dan matahari yang menjadi sembahan masyarakat ketika itu. Nabi Ibrahim juga memerhatikan kejadian siang dan malam, merenung kehidupan binatang dan tumbuhan, mempelajari kitaran musim, memikirkan kejadian alam ini. Maka sampailah Nabi Ibrahim alaihissalam kepada suatu hakikat yang tetap, dan beliau yakin ada Tuhan yang mencipta segalanya. Keimanan baginda kepada Allah mempersiapkan dirinya apabila berdebat dengan Raja Namrud yang mengaku dirinya Tuhan. Namrud bertanyakan Nabi Ibrahim sifat-sifat Allah. Nabi Ibrahim menjawab, Allah menghidupkan dan mematikan. Namrud berkata, dia juga dapat menghidupkan dan mematikan. Namrud mempersembahkan dua orang yang dijatuhkan hukuman mati. Satu dibunuhnya, manakala satu lagi dibebaskan daripada hukuman. Namrud lakukannya untuk membuktikan kekuasaannya, menghidupkan dan mematikan manusia. Kemudian Nabi Ibrahim berkata, Allah menerbitkan matahari dari timur. Lantas baginda mencabar Namrud menerbitkan matahari dari barat. Namrud terdiam. Sesungguhnya, perdebatan itu adalah kemenangan ilmiah bagi kebenaran. Kisah perdebatan Nabi Ibrahim dan Namrud disebut dalam Al-Quran, Surah Al-Baqarah, ayat 258.